Okay. Diorang dua ni tak tahu. Mungkin AFK kot. I'm gonna go out and try to look for some loots. And tengoklah kalau kita ada chances untuk dapat the crystal heart. Alright, I'm not so sure if Panda and Frankie wants to follow ke tak, but I'm gonna head out to you to find the crystal heart. Hey, what is that? What's that? Do. Is this supposed to be an oasis? Gel block. Ow, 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 ow. Ah. What? Just be here. What? Aku main-main je tau bila aku dekat tu PVP. Yang kau betul-betul kenapa Biha? Well, is PVP on. I'm not PVP on. I just nak siapa dia like this tweet. Macam tu. But I forgot that I use the iron axe and the tweet. And then tiba dia macam diam sekejap kat situ. And lepas tu dia pensan. Pensan kejap kat situ. And then Nani? Nani? Oh, Nani. Wah, aku rasa bersalah. Aku rasa bersalah. What's this? What happened? Angel's blessing. Oh. Wow. Dah that's banyak nice. Dah ada. Tengah. Yang apa pula aku dengar? Tak, I mean. Tak, I. Aku dah banyak dah Zemin nak. Dah tak apa. Beyond saving dah. Kalau dia dah menyampa. Beyond save? Kat mana? What's this? Oh, shop pendant. Okay. Oh. Mana? So, I give everything I have to the Rai. Oh. Magnetic. Accelerate you in the direction of your sight. But I saw you went good. What? I didn't realize this was this. Why now I cannot climb up? Panda, what you do to me, dude? I don't know what happened to your stairs. Who did this? Who did this? Keluar dah Thailand dia. Who did this? Oh my god. If I find who did this, I murder. Yeah. Dekatnya. Aku kena gigit kat ceiling kau mati. Armor tu kan. Armor dia banyak kot. What's the shark doing? Potion of haste. Ghoul helmet. Is the shark biting the dragon? That is so weird. I don't know what's going on. Ooh, nibble. Mati dah.
kat auto shop. What? So Mina. There's a lot of lapan orang aman kan. Kalau masuk eh jap lagi mesti tak restart. Memory 63%. Okay. That's a big worm. Ooh, what the hell? How did I blew up? Like, no, how did that worm blew me up? Is there TNT nearby? No. No, no, no. The worm attack is like explosion gitu. Aku bawa air kot. Dia boleh cross out. Dia can like face. Well, Panda, well, your wish is my command. Welcome to the Six Hearts Club. I didn't want to say anything, but yeah. Oh. Well, kita kan stop record kat sini dulu. And tengoklah nanti kalau yeah. Speechless lah. So untuk pengetahuan korang, lepas Mia tutup recording, Mia pergi lah tengok Hamlet stream dekat Twitch. Masa tu dia pergi adventure dengan ramai-ramai orang and diorang ada jumpa satu tempat pilih je. And dekat situ jugalah Ranky actually jumpa dua Crystal Heart. Yes, dua Crystal Heart. You hear me, you heard me right? Dia dengan Biha. So, jomlah kita sambung video ni. Okay. I'm gonna go to the place where you guys took Hamlet okay. Just now. Okay, so Okay. Biar dah masuk. So biar dekat dugongs area.
to bring you there with my honor. It's okay. Saya dapat location ni. Saya mata saya tajam. Saya dapat lokasi ya. Mata tu kena tajam lah. Tengok lah. Bila-bila kita kena tengok kejap. Apa pun kita masuk location ni dapat. Now I can play Minecraft. Ah, benda ya Allah. Ya Rabbi. Come join me. Ya. Ah, kill biha. Okay. Apa? Why? I know. Isn't that yours? Hold on. Apa? Me too. Look at this. Huh? What? Serious ah. Like yes. Literally in that one place. Yes. What? There's a lot of good stuff here. What? Apa? Kenapa? Oh, respect. Mira dapat hat tak? Mira okay. Dapat hat tak? There you go. Hold on. See this. Mana korang? Korang kat mana? I want to see. There you go. Yes, now all of the dugongs have extra heart. Yes. Yes. Kau tu mati dengan ulat. Dah, aku dah kasi waypoint dia cepat. Are you guys still coming here? Oh no. I'm coming. Dah syak dia air mata dia. Astaghfirullahaladzim. Hingus-hingus semua keluar. Allah. Please lah. Janganlah macam gitu. Tak elok lah. Aku teringat dekat orang tolak dia dalam Fall Guy. Alam. I should record that just now. Damn it. Tak tu lah biar tanya mana korang. Ya, lagi datang. Sebenarnya lah. You already give it to the IC. Thank you. Makan kau dah carrot dulu. Yes. Oh my god. Oh, love you so. Yes, tapi masalahnya Biha tu nyawa kenapa macam tu? Kenapa Biha nyawa macam tu? Kenapa Biha nyawa macam tu? Kau nak aku pakai juga ke aku punya natang tu? Oh. Apa dia? Ha? What? Oh. Kenapa jawab Franky? Kenapa jawab macam tu Franky? Kenapa jawab macam tu? Oh. Kenapa jawab tu? Ya, let's go. Tengok jawab macam tu. Let's go. Let's go. Mira. Okay, jom. Mana? Tadi tempat tu. Mana? Aku dah kasi tu kan. Yo, look at this. Sekejap. Ha? What the fish king are you? Tipu. Yeah, those hard. Dia pula pranky balik tu kan. Sekejap, pergi mana? Sekejap. Jom, straight ni. Abang jap. Oh, ya, depan sana, straight sana. 1000. Dah tergelam. Tu kan. Okay guys, dah menangis. Pakai all the hearts yang ada kan, jauh mana kan? Kenapa okay. Tak ada dia lagi kan? Kenapa? Ada tak lagi barang-barang kan? Tambah nyawa lagi kan? Sana! Mana? Okay. Mana Johnny? Mana korang? Nak gerak dia ke? Dah. Oh, Mira dah gerak eh? Okay. Dah. Wait guys. Tekan tab. Mana Johnny? Woi! Oh my god, 25 HP doh. Uncomfortable with the headset. Ya, ada nombor dah. Oh my god. Itu memang tu kau pada bar tu. Ah, tu kenapa masuk-masuk tu? Masuk kenapa tiga? Alamak. Saya nak claim baju dari aku. Oh, saya nak ke je, ya Allah. Lampau lah, Johnny. Biar nyawa tu tipu lah. Dah lah.
dah tidur. Sini dah tidur guys. Good night lah guys. That's all for this episode. I'll see you guys next time. Bye bye. Tekan tap. Tengok lagi. Share sikit amu tengok barang apa dapat. Share sikit. Okay, ni just the random baju yang aku tak pakai lah. So, this one. Tambah 7, tambah 3, tambah 4. Oh my god. Aduh. Wah, jom ni saya mahu boleh. Jom Ira. Jom. Let's go. Continue apa jom ni? Mana tahu. Jom. It's a very sad episode lah for me sebenarnya. Oh my god. You okay bro? Apa dia 29 HP ya Allah. Tipu. Sebab ni dusta. Sebab ni dusta. Kan dah malam. Aku tidur. Oh, dah tidur. Okay, dia pilih je. Hai. Misalkan orang. Tak nak misalkan. Thank you for the loot. Ada villager tak? Did you find it? No. Wait, there's villagers. She's not here yet. I'm down here. Hi guys. I'm fighting the villager. No need to fight because they're gonna respawn. I know, but I don't want. Go. Biar cover. Go. I cover for you. Omo. Okay. Dah, klik. Apa ni? Panic necklace. Ya, memang aku panik pun dari tadi. Kalah bing punya. Tapi kau, Allah kena. Anjing. Apa masalah kau? Kira. Apa dalam ni? Oh, scarf invisibility. apa lagi? Mana? Apa dah ni? Makau. Kau aku kau. Ini tu. Apa dah ni? Ada apa lagi? Keluar spy feet je. You got. I think got two more chances. Carrot guys. Pusing kan pocong cantik. One more. Pocket pistol. Tak ada apa-apa guys. Tak apalah. Thank you, Frankie. It's okay, you're welcome. I just return your favor, you know, last episode. Mana pilih je lagi bodoh, bunuh dua. Don't choose yet. Me one cry, so. What happened, Panda? Panda, please. Oh my god, Panda. Panda, cerita je hangat, Panda. Wonder what happened? Well, Mila cry, you know. I think Mia explain lah, lagi bagus. Tahu tak, ada orang kan? Kau seorang kau. Dua orang, dapat dua kan kau senang. Oh, itu orang. Biarkan Blacky dapat dua, kau satu tempat yang sama. Wow. Boring. Bagi Mira tak? Dah bagi dah. Wow. You're setting in the sky. Mira pergi sana. Hoping to get lah macam chances. Tak ada. Nak mana? Nak tengok. Aku nak ikut. Nak ikut. Bagilah.
Dah bagi lah dekat chat. Oh, belum masuk eh. I'm at the okay, place. Kalau aku dapat macam mana, Mira? Macam mana, Mira? If I get that. If I get out through everything, okay, bye. This is my last episode, everyone. See you guys in the next season. Goodbye. Mana kau tahu tak, Johnny tadi nyawa dia naik sebab berapa? 27! Macam lebih banyak nyawa Johnny? 29! Weh, apa ni? Masukkan. Kenapa ni? Kau tahu tak? Kau tengok nyawa aku! Kau tengok nyawa dia orang lain! Weh, aku dah cabut semua lah. Aku normal, okay? Aku tak melampau, okay? Wait, what? Tengok dia jauh. Kau banyak sangat, gila. Tahu apa? Dia dapat kontainer. Pula tak dua kontainer ke? Satu je. Sebab biar kan tak mati sangat lagi. Boring. Kat mana korang jumpa? Dekat That way. West. West. Oh tu. Let's go. Batu ke mana? Ha. Breaky dapat dua hard container kat tempat sama. Breaky dan Bihar. Oh my god. Eh, Mira macam mana? Yeah. Tak ada. I did not get anything. Okay, lah tu. Last episode Mira so lucky. Now you get it perempuan balik. What? Later. It was a good try. Oh my god. Jom cari dragon. Nak sambung yang tu ke? Nak undang the last one ke? Ui, nak sambung tak? Jom lah. Nak lalang, habiskan je lah kita punya naga 3 ekor tu sebelum aku end aku punya episod depresi ni. Allah. Ya, bawah ni banyak apa? Pillager. Wow, sakit bodoh. Mampu kau mana? Mati kau. Mana lagi? Ha? Aku nak hak container lagi satu, tak bagi kan. Oh, tak ada dah? Okay. Tak ada dah, jom. Jom orang nangis. Tak lah. Jangan nangis dah. Oh, pada kata jangan nangis. Marah lu. Abah terung marah. Kak, you are the queen. Okay. Mira kata okay. But queens can shed tears too, ha? Itu kan? Oh, yeah. Aduh, Rosa. Okay guys, nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana menonton episod kali ini. Sorry lah, macam agak depresi sikit ya episod ini. Walaupun sebenarnya tak berapa nak depresi. Tapi macam depresi, apa tu ada hantu pula. Ada hantu dekat situ ya. Kosong dekat situ. So anyways guys, thank you so much for tuning in. Jangan lupa untuk subscribe kepada Panda Merah ataupun Nerd Gaming Malaysia dan juga Brown Bear Gaming, okay, di YouTube. Dan juga Mrs. Biha yang tak dapat turun kat bawah ni because this is a private area. And also Frankie, thank you so much Frankie for the Crystal Heart jasa semua. And guess what, kita buat 4-4 dugong dah ada Crystal Hearts. Yeah. Although aku kehilangan 6 heart punya kasut. Tak apalah, I punya helmet yang tu pun pecah juga. So okay lah guys. Apa-apa pun, thank you so much for tuning in. Oh, tiba-tiba muncul. Kejut aku. Oh, keluar pun intern ni guys. Guys, kita kena rate intern ni nanti eh guys. Kita kena tahu apa dia punya scoring masa end season nanti. So apa-apa pun, thank you so much for tuning in. Assalamualaikum. Goodbye. Bye. Bye.